Aku rasa tak. Ya macam gini. Baik. Aku dah pernah. Ini the epic center. Singing songs. After exam. Because you're boy. More music up. Alright. Here we go. Aku tengok phone aku, aku rosak. Aku tengok Instagram dan Snapchat. Tengok Facebook, nampak muka you. I love baju kita makan. I ajak you makanan. I makan di batang. Letak kari ikan dan gula. Kamu semanis you. Setiap kali kita bertemu, I akan patut lagu sedih bukan lagu lucu. Setiap malam I buka Instagram tengok you. Bukan stop tetapi you mesti tahu yang kawan-kawan menyanyi. Nampak Damien, kita nampak Kim. Kihongan, Natalie tengah kising. I'm joking, they are not doing it in public because that's good. Now we have Fushagi on the second last verse. Seringkali